Okay, Assalamualaikum and very good morning kepada semua pelajar. Okay, hari ini saya nak review tentang penghapusan Gauss yang bertajuk penghapusan Gauss, the Gauss elimination. So, this one saya ada tunjukkan di sini. Kita ada satu set of persamaan. Okay, kita ada three level of simultaneous equation. Okay, di bawah ni. Jadi sekarang ni sekiranya diberi satu soalan kepada kamu untuk menjawab menggunakan kaedah penghapusan Gauss using the Gauss elimination. So I want to show you on the step. We have a three step how to solve this problem. Alright. Okay. For example, sekiranya saya bagi kamu satu soalan macam ni. Kita ada tiga level, three level of equation of simultaneous equation. Kita ada three times three of matrix. Okay, the first step is you need to transform to the transform this equation to the matrix form. Okay, to matrix form, tukar kepada dalam bentuk matrix. Okay, selepas you tukar dalam bentuk matrix, kita dah dapat dah A11, A12, A13, lepas tu X1, lepas tu B1. Okay, depend lah this one. Depend of what the value in your question. Sometimes give X, Y and Z here. Okay, depend lah. Depend on the equation. Right. Okay, so after you complete, you write complete the matrix form, and then you okay using the Gauss elimination, you need to eliminate the A21, A31 and A32. You target to kosongkan this one, okay, A21 to kosongkan A21. To kosongkan A32, A31, and also the last one is A32, right? Jadi kita ada beberapa step. Okay, pertama sekali ni kita dah dalam bentuk ni. Okay, pertama sekali you kena ikut dia punya formula ni. This one is the formula. Okay, please follow this formula. Okay, to 0, A to 1, you should be A to 1 minus A11. Okay, depend on value of A11 lah. A11. Okay, A to 1, again. Okay, A to 1 equal to A to 1 minus A11, and then time ataupun or bracket of A21 divided by A11. Okay. So, equal to 0. Okay. Next is A22. Okay. A22 equal to A22 minus A12. Remember, A12. Okay. This one A22 minus A12 and bracket is A21. Divide by A11. Yang ni sama lah. Yang dalam bracket ni adalah sama. Okay. Begitu juga dengan A23. A23 equal to A23 minus A13 time A21 divide by A11. Okay. The last one is this one. B. B2 equal B2 minus B1 in bracket is A21, okay, divide by A11. Okay, dapat dah. Okay, dah habis satu step setakat ni. Habis, the first step dah habis, and then we are going to the second step. Okay, you want to zero of the value of A31. Alright. Okay, the formula of A31 equal to A31 minus A11. In the bracket is A31 divided by
A11. Jadi dalam bracket dia samalah. Okey, ingatlah dalam bracket dia sama. Okey, kalau bermula dengan 31 di sini, sebab kita nak matikan A11 ni, jadi kita akan matikan, jadi kita akan dapat like A31 minus A31 equal to 0. Kita paksa dia kosong. Kalau macam itulah, kita paksakan dia jadi kosong. Jadi kita bila A31 dah kosong, yang lain akan ikut lah. Okay, yang lain akan ikut. Yang pentingnya yang ini kosong. Yang nak jadi apa number pada A32 ni, tak kisahlah. Okay, kita tak pentingkan dia. Yang pentingnya yang ini kosongkan. Okay, yang lain tu follow. Yang lain follow. Iaitu tengok A32 equal to A32 minus A12 dalam bracket is A31 divided by A11. Okay, dan sesungguhnya is A33 equal to A33 minus A13. Just ikut sajalah formula ni eh. You ikut saja formula ni. Dah study sikit lah. Ikut saja formula ni. Okay, A31 divided by A11. Just follow this formula. Mungkin kamu ada lagi formula-formula yang lain untuk boleh juga digunakan. Boleh juga yang digunakan. Bagi saya formula ni cukup mudah. Okay, untuk dalam penghapusan Gauss ni adalah Gauss elimination. Jadi this formula is very easy to understand, right? Okay, the last one, last for the second step is B3 equal to B3 minus B1 A31 divided by A11. Okay, finish untuk untuk second step dah habis. Dapat dah dia punya nilai. Nanti you kena ganti dalam tu lah. Bila dapat nilai ni, boleh ganti dalam persamaan. Okay, dan ganti dalam persamaan. Dah kosong lah. Okay, dan nilai yang lain pun akan berubah lah. Nilai line 2 ni akan berubah. Nilai yang baris ni pun akan berubah. Masukkan nilai yang baru lah. Selepas yang kamu dapat. Okay, selepas tu kita akan pergi kepada step yang ketiga, step 3, iaitu kita target untuk kosongkan A3 tu. Nak kosongkan lagi satu, the last one is A3 tu. Jadi untuk zerokan A3 tu equal to A3 tu minus A2 tu that time of A3 tu divided by A2 tu, tutup kurungan. Jadi yang ni dah dapat kosong. Okey. Dah dapat kosong dah. Okey, sesungguhnya untuk yang keduanya ialah A33 equal to A33 minus A23 dalam bracket ialah A32 divided by A22. Okey, dapat nilai. Okey, you can get the value. Okey. And then the last one is B3 equal to B3 minus B2 in the bracket is A32 divided by A22. Alright. Finish, and then after finish, you put the value whatever you get here for A33 or B3 in the form of matrix here. Okay, masuk dalam bentuk matrix here lah. Kena ganti nilai dia. Jadi sekarang yang pasti adalah yang ni adalah kosong. Okay, yang ni is zero. Okay, this one is zero. This one zero. This one zero. So, you want to get the value of A as X3. Okay, you want to get X3. So, X3 equal to B3 divided by A33. Dan untuk dapatkan X2 ataupun X2 ialah B2 minus A23. X3 divided by A2. Ataupun bila dah dapat nilai X3, gantikanlah dalam persamaan 2 ni, you akan dapatlah nilai dia. Okay, begitu juga dengan X1. Jadi gantikan dalam persamaan di atas, persamaan ataupun ikut je formula ni, you akan dapat nilai X3 first, second you can get the value of X2, and then the last one you can get the value of X1. Okay, saya rasa jelas. Kamu boleh study balik lah formula ni.
Jadi nota ni boleh rujuk kat under kuliah 4, under numerical method. Okay, boleh tengok balik lah. Tengok formula ni supaya kamu lebih faham macam mana nak jawab soalan ini. Okay. Dan ini adalah kuliah menggantikan kuliah pada hari pada 7 bulan lah. Okay, pada 7 bulan ni sebab kita ada cuti, jadi dia ambil yang inilah sebagai ganti, dan kita ada lagi siri-siri yang lain lah yang bersambung. Okay, itu. Jadi selepas ni you cuba cari satu contoh soalan dan cuba jawab soalan itulah. Okay, kita jumpa lagi di lain rancangan. Okay, terima kasih.